salam sejahtera. Ini panggilan peringatan terakhir daripada mahkamah. Anda mempunyai satina yang belum diterima dan akan berkuasa pada hari ini. Untuk bercakap dengan pegawai kami, sila tekan 0. Ulangan, sila tekan 1. Yang dikejar tak dapat, yang dikendong berciciran. Mereka yang gelap mata dengan tawaran yang membabitkan wang yang banyak. Maka segala yang dimiliki lesap begitu sahaja. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Akmal Arif bin Edi Amin, wartawan Press TV anda. Saya akan bersama-sama anda mengupas dan membincangkan tentang skamer dan keselamatan cyber untuk episod hari ini. Saksikan perincian bersama wartawan Press TV yang berada di lokasi mereka. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Adelia Iman Zara. Dan pada hari ini kita akan menemubual orang awam untuk mendapat pandangan mereka tentang isu skema. Adakah Puan pernah di scam? Ya, pernah. Tak ada. Tak pernah. Belum pernah. Tak pernah. Pernah? Belum pernah lah. Pernah? Boleh kongsikan secara ringkas bagaimanakah Puan di scam? Mula-mula ada nombor telefon tak dikenali telefon. Lepas tu saya jawab. Lepas tu tiba-tiba dia minta nombor IC. So saya macam minta nombor IC. Dia suruh saya bayar RM100,000. Dekat akaun katanya saya kena saman. Saya pun pelik. So saya scam dia balik. Dia takut. Dia matikan kau terus. Jabatan Siasatan Jenayah Komersil JSJK ialah salah satu jabatan di bawah PDRM yang menjalankan penyiasatan, penangkapan, pendakwaan serta mengadakan aktiviti pencegahan dan kesedaran jenayah komersil bagi mengelakkan orang ramai daripada menjadi mangsa. Bersama saya pada hari ini, ASP Muhammad Badrul Hisham bin Haji Ahmad, pengawal polis dari IPK Melaka. Tuan, seperti sudah maklum, isu penipuan skamer ini semakin berleluasa dalam negara kita. Soalan pertama, apakah definisi kes jenayah komersial? Kes jenayah komersial ni dia sebenarnya adalah satu jenayah kola putih yang melibatkan kewangan, melibatkan kestabilan ekonomi dalam negara. Ianya lebih bersifat global, lebih kepada taktik penipuan secara terancang. Boleh Tuan kongsikan data statistik aduan penipuan skamer yang berlaku dalam negeri Melaka? Dalam negeri Melaka bagi tahun 2023 saja 8 modus operandi yang melibatkan kerugian mencecah 40.5 juta ringgit Malaysia. So, yang pertama ni adalah tipu pembelian secara online, pelaburan yang tidak wujud, pinjaman yang tidak wujud, phone scam, tipu peraduan, love scam ataupun parcel scam. Pun melibatkan tawaran pekerjaan, dan yang kelapan ni tipu menyamar rakan untuk pinjam wang. Bolehkah Tuan kongsikan kerjasama pihak polis dan pihak sekolah untuk membantu membuat kesedaran tentang penipuan skam ini? Hubungan pihak polis dengan pihak sekolah sangat akrab melalui portfolio khas, iaitu pegawai perhubungan sekolah, di mana seorang pegawai polis akan ditempatkan di setiap sekolah untuk memantau sekolah dari aspek keselamatan, pencegahan jenayah dan sebagainya. Pegawai perhubungan sekolah yang lebih dikenali sebagai PPS ini akan sama-sama berganding bahu dengan pihak sekolah untuk memberikan kesedaran bukan sahaja kepada para pelajar, malah kepada tenaga pengajar juga melalui kempen-kempen kesedaran seperti ceramah-ceramah, pameran pencegahan jenayah dan lain-lain lagi. Negara kita mempunyai Akta Perlindungan Data Peribadi 2010. Walau bagaimanapun, masih berlaku kebocoran dan ketirisan data hingga berlakunya penipuan atau skam atas talian. Bolehkah Encik memberi komen tentang hal ini? Walaupun ada akta PDPA, cyber security attack tu will still be going on. Technology advancement attacking users much more easier sebab hackers tu they are very attentive. Kena sentiasa berwaspada and then have to be attentive as well. Everything is up to date with the current technology trend. Sampai di sini sahaja episod untuk kali ini. Sekian dari saya, Muhammad Akmal Arif bin Edi Amin, melaporkan untuk Press TV. Ingat, jangan biarkan diri ditipu oleh skamer. Saya menang RM5,000 lah.